Assalamualaikum and hai, anda bersama saya Arif Ismail dan mari kita lihat apakah berita menarik sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Berita hari ini dimulakan dengan Google telah mengeluarkan senarai carian paling sohor di Malaysia. Antara tokoh yang paling sohor kini ialah Tun Mahathir Mohamad, Datuk Seri Najib Razak dan Sheikh Saddiq. Manakala topik paling sohor kini pula ialah PRU14, Momo Challenge dan iSearch. Terdapat 4 lagi kategori yang melaporkan carian terhangat di enjin Google, iaitu carian Soho Kini 2018, Film Soho Kini 2018 dan Music Soho Kini 2018. Unify Mobile kini telah menawarkan 4 plan pasca bayar terbaru, iaitu Value Plan. Penawaran plan pasca bayar ini bermula RM19 bagi Unify Mobile 19. Plan ini juga termasuk Unify Mobile 29, 39 dan 59. Selain menawarkan 25 SMS percuma ke atas setiap pelan. TM melaporkan pengguna masih boleh meneruskan kelajuan 128kbps selepas kehabisan kuota. Mengenai Unify lagi, TM telah membuat perubahan pada penawaran Unify Mobile Unlimited yang kini dibuka untuk semua pengguna. Plan ini menawarkan akses data tanpa had selain sokongan panggilan dan SMS tanpa had. Untuk kegunaan hotspot, ia dihadkan kepada 10GB LTE setiap bulan dan pengguna tidak tertakluk untuk sebarang kontrak. Pengguna boleh menikmati diskaun dan melanggan pelan tanpa had bermula hari ini pada harga RM99 sebulan. U-Mobile kini telah mengatakan bahawa mereka kini melanjutkan kerjasama perkongsian 3G Radio Access Network RAN bersama Maxis di beberapa lokasi sekitar Malaysia. Kerjasama ini dilanjutkan sehingga penghujung Jun 2019 kelak. Melalui perkongsian 3G RAN ini, ia membolehkan U-Mobile menggunakan rangkaian 3G Maxis dalam menawarkan perkhidmatan kepada para pelanggan U-Mobile. Rekaan dan spesifikasi bagi telefon pintar Huawei Nova 4 kini tertulis. Model premium peranti ini bakal menggunakan 48, 16 dan 2 megapiksel pada kamera utama, manakala model asas dilengkapi dengan 20, 16 dan 2 megapiksel. Bagi kamera swafoto untuk kedua-dua model ini adalah sebesar 25 megapiksel. Telefon pintar ini dilaporkan hadir dengan skrin sebesar 6.4 inci Full HD Plus, dijana dengan chip HiSilicon Kirin 970, memori 8GB RAM, storan dalaman 128GB dan bateri berkapasiti 3750mAh. Maklumat lanjut mengenai Huawei Nova 4 akan diketahui ketika pelancaran peranti ini pada 17 Disember kelak. Pawagam JSC akan memperkenalkan Screen X pada tahun 2019 kelak. Skrin ini menyokong paparan skrin 270 darjah yang boleh memaparkan 3 skrin serentak, iaitu satu skrin di hadapan dan dua skrin di sisi kiri dan kanan. Pihak JSC mengesahkan lokasi pertama teknologi Screen X akan digunakan ialah di panggung JSC One utama. Akhir sekali, GV kini telah diintegrasi ke dalam papan kekunci peranti iOS 12. Pengguna boleh melakukan carian GV terus daripada papan kunci ini selain mendapatkan sokongan penghasilan pelekat menerusi kamera TrueDepth iPhone yang menyokongnya. Aplikasi GV kini boleh dimuat turun bagi pengguna iOS. Jadi sekian sahaja daripada saya Arif Ismail untuk rangkuman ringkas sepanjang tempoh 24 jam lepas. Kita jumpa lagi untuk video seterusnya.